lagi? Apa ke fakasaran? Kusbuwi? Terus ya, lorah roh perutnya. Dia baksa waru pe. Jok baksa ke lorah ma? Ini baksa itu bapshut ligan. Baksa itu zotnya. Akem tak je lorah waru. Dok tak bapshu. Haa. Ini dah. Lorah perkhidmat pani. Na dok tak je bapshu lorah. Haa, terus ya, pati ke kubakuya. Oh, usta. Haa. Oh, semsta. Mauis ke kalian kakak abu tersenget tu, yang kata tersenget, kata minum kas, hodoh dia tersenget. Dubai wala, Dubai wala ugal. Mereka tak kata lanjut percuma. Tuz dua kafri, dua dabi. Mereka mana kafri? Dua. No, itu tuz itu kasih dia bagai wala. Dadi ni, dadi tu dadi tu kodi. No, itu kodi sama nam do. Sih. Oh. पचास की चीज़ का दरो वरी खर्चा हो अब ऐसा फल पोज़ून अगर बुलाते वाले निभुनी जाए सफर चलो सफर ही था वो हाँ और पति ये खाबर में मंजूर ना बनी मंजूर ना कहीं कहीं उस कहीं क्या निभुनी जाए चो सफर चला साल निवालो मुख्य खोकोटो आज इस तकराम और सफर कुछ जगाने माँ हाँ आओ बच्ची पकी नो सफर ही उड़ो कि� Dia tak kos nanti kan? Dok tak pilih? Nana doktoran. Nee doktoran upi ni, na? Oh, sekarang. Ukhun sekarang wadi.